lihat tawaran keputusan UMNO untuk menjalinkan kerjasama dengan PAS dalam menghadapi Pilihan Raya Negeri atau PRN Melaka bulan depan dijangka memperkukuhkan lagi Muafakat Nasional atau MN yang sudah terjalin sebelum ini. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri, Datuk Seri Abdul Raouf Yusof berkata, keputusan berkenaan sudah pasti dinantikan pemimpin serta ahli akar umbi kedua-dua parti berkenaan dalam usaha memperkukuhkan lagi kerjasama bagi memastikan bangsa dan agama dapat terus dimartabatkan. Bagaimanapun, beliau berkata, UMNO menyerahkan kepada pucuk kepimpinan parti PAS sama ada menerima cadangan itu atau sebaliknya. Beliau berkata demikian ketika ditemui di kediamannya di Kampung Pulau di Melaka semalam. Beliau yang juga pengurusi Besar Nasional Negeri turut mengesahkan ada menghubungi pemimpin PAS Melaka berhubung keputusan MKT UMNO itu. Harapan kepada semua, terutamanya rakyat negeri Melaka ingin melihat satu dimensi baru dalam politik Melaka, akan kita lihat pada Pilihan Raya Umum Negeri ini dan keputusannya diserahkan kepada pucuk pimpinan untuk menilai, menjaring dan mengimbangi pada masa dan waktu ketika ini supaya calon-calon ini sesuai dengan zaman yang sedang kita lalui sekarang. Macam mana potensi parti itu sendiri kalau meletakkan calon-calon muda pada PRN? Ya, pastinya akan menarik minat kerana meremajakan parti ini mesti bermula dari satu langkah awal. Jadi saya melihat langkah yang baik ialah sekiranya parti telah melihat saringan dan pertimbangan telah diberi kepada calon muda, saya juga mengandung-andungkan supaya orang muda bersedia untuk mewarisi perjuangan ini. Mesti bermula daripada langkah awal mengenengahkan mereka sebagai pemimpin sewaktu Pilihan Raya Umum Negeri yang akan datang ini.